Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So, untuk video kali ni, I will explain about types of graph yang kita ada dalam algebra function lah. Okay, so dekat sini saya akan tunjukkan dalam video ni beberapa types. Okay, so yang pertama dia adalah constant function. Okay. So, kita tahu any function kita akan bentuk dia, general equation dia adalah y equal to any function of fx. So, kalau dia adalah constant function, maksudnya tak ada variable x pun dalam equation tu lah. So, contohnya y sama dengan 3, x sama dengan negatif 2. So, bila kita plotkan grafnya, contohnya y sama dengan 3. So, kamu akan dapat grafnya dalam bentuk y sama dengan 3. So, ini paksi y. Ini paksi x. So, y sama dengan 3. Let's say lah, kamu just sketch je. Ini adalah 3. So, y adalah 3. So, ini y adalah 3. Okay. So, contoh ini adalah dia punya ni lah. So, dekat previous video, saya ada bagikan video contoh macam mana kita nak state, domain and range. So, semua tahu, domain adalah any variable x yang involved dalam graph tersebut. Okay, so maksudnya yang kita boleh kira dalam equation tersebut, maksudnya itu adalah kita punya domain. Okay, and then range ni pula adalah from value of y. Maksudnya bila kita gantikan value of x ke dalam equation, kita akan dapat value of y. So y kita ni adalah range lah. So range hanyalah y yang terlibat juga. So, maksudnya yang kita gantikan nilai x, okay, kita akan dapat y. So, y yang kita dapat je yang adalah kita punya domain. Range. So, daripada kita punya constant graph dekat sini, domain kita, so we can see that semua value of x ni, so sini bahagian positif, okay, and then bahagian negatif, semua value tersebut kita dapat cari dia punya value of y. So, maksudnya all value of x involved dalam domain. So, kita akan cakap x is subset of real number. Sebab apa real number? Real number boleh jadi positive number. Dia juga boleh jadi negative number. Dia juga boleh jadi dalam decimal, iaitu perpuluhan. Dia juga boleh jadi dalam pecahan, fraction. Dia juga boleh dapat dalam bentuk whole number lah. Whole number maksudnya 1, 2, 3, negative 1, negative 2, negative 3. Okay? So, semua number ni, dia termasuk dalam real number. Sebab apa? Semua x kita dapat plotkan. Negatif x boleh, positif x boleh. Kalau saya plotkan 1.5 pun, y saya masih lagi 3. So, maksudnya, all number of x is involved dalam kita punya domain. Okay? So, itu adalah domain. So, domain kita, x is subset of R, real number. So, next one adalah kita punya range. So, range adalah variable y yang terlibat, output kita. So, from our graph, kita nampak setiap value of x ni, dia akan plot kepada satu value of y sahaja, iaitu y sama dengan 3. So, tak ada pun y dekat sini yang ada plot graph. So, maksudnya dekat sini, range kita hanyalah satu value sahaja, iaitu y sama dengan 3. Okay. So, ini untuk constant kalau y sama dengan 3 lah. Let's say dia ada contoh dia. So, yang kedua kalau x adalah negatif, x equal to negative 2. So, ini paksi y, ini paksi x. So, x negatif 2 adalah pada bahagian sini, negatif 2. So, plotkan graf dia, kita akan dapat dalam bentuk yang ini. Okay, so kamu kira dalam bentuk straight. So, ini paksi y, ini paksi x. So, ini adalah kita punya graf kita. X sama dengan negatif 2. So, statekan dia punya domain. So, ingat, domain hanyalah value of x yang terlibat sahaja. So, dekat sini kita nampak, selain daripada negatif tu, tak ada pun graf yang plot dekat negatif tu lah. So, apa yang kita akan buat? Kita akan dapat, domain kita hanyalah x sama dengan negatif 2 sahaja. Dekat sini tak ada graf, maksudnya x tak terlibat lah. So, bila x tak terlibat, s is not included dalam domain tersebut. Okay, so ini domain. And then, untuk range pula, value of y yang terlibat. So, kita nampak, pada x equal to negative 2, banyak nilai y yang kita boleh plotkan. Okay? So, dekat positif boleh, dekat negatif boleh. So, kita boleh cakap, range kita adalah, range y can be any real number lah. So, maksudnya dia boleh jadi positif y, dia boleh jadi negatif y, dia boleh dapat dalam decimal, dia boleh dapat dalam fraction ataupun whole number. Okay? So, ini adalah untuk equation yang pertama, iaitu constant function. So, kita pergi basic yang kedua, iaitu linear function. So, untuk linear function pula, okay, saya ambil ni.
So, untuk linear function adalah bila kita ada equation, okay, di mana dia punya general equation dia adalah dalam bentuk y equal to ax square plus b. Okay, and then, linear function ax plus b. Okay, so kalau dia adalah linear function, maksudnya kuasa yang x paling tinggi dalam equation tersebut adalah x kuasa 1 lah. Contohnya kita ada mx plus c. Okay. Okay, contohnya 3x minus 1. So, dekat sini x kuasa 1. So, bila kita nampak x kuasa 1, tak ada pun lain selain daripada tu yang kuasa x lain. So, kita boleh cakap ini adalah linear function. So, untuk lukis graf linear function, kita ada 2 step. So, step yang pertama, kita akan tengok daripada dia punya shape of graph. So, macam mana nak tengok shape of graph? So, ini general equation kita kan. Tengok daripada value of A. So, maksudnya refer daripada value of A. So, bila A kita is positive number, maksudnya yang greater than 0. So, graph kita akan dapat dia straight lah. Straight ke atas, ke arah positif. So, ini kalau A ni adalah greater than 0. Tapi, kalau A kita is less than 0, so kita akan dapat graph kita ke bawah. Okay, so ini yang pertama. Yang kedua, okay, information yang kedua yang kamu kena tahu step dia adalah y-intercept. So, maksudnya dalam graf kita ni, kita akan ada paksi x dan paksi y. So, graf ni dia automatik dia akan melalui pada paksi y ni. So, macam mana nak tengok y-intercept? Kita akan refer daripada value of b lah yang dekat sini. Okay, so contohnya, saya ada, okay, saya pecahkan dekat sini. Y sama dengan saya ambil yang atas ni. 3x tolak 1. So, macam mana nak lukis? Step yang pertama, tengok value of A. So, A saya dekat sini daripada kita punya example adalah 3. So, kita tahu 3 ni greater than 0. So, bila greater than 0, graf kita akan dapat ke atas. Okay, so jadilah A greater than 0. So, step yang kedua, kita akan tengok y-intercept di mana graf tu dia akan lalu pada paksi y. So, macam mana nak tengok? Tengok pada value of b ni lah. So, b kita sekarang adalah negative 1. Okay, so plotkan graf dia. So, kita akan dapat dalam bentuk, so ini y-axis, ini x-axis. Okay, so dia akan naik ke atas, tapi graf tu dia melalui pada y equal to negative 1. So, maksudnya, and then melalui sini, so graf tu kamu akan dapat ke atas. Okay, so ini adalah kita punya graf kita. Okay, so next one, bila kita dah ada graf, sama juga kita akan cari domain dan range. Okay, so untuk domain, kita akan tengok pada paksi x yang terlibat. So, daripada soalan kita yang kita punya example, 3x minus 1. Domain hanyalah x yang kita boleh kira sahaja. So, daripada kita punya graf, kita dapat tengok semua nilai x bila kita gantikan dalam function linear ni, kita akan dapat value of y. Okay, sama ada positif x ke, negatif ke, pecahan ke, perpuluhan ke, whole number ke. Okay, so semua tu bila kita gantikan dalam x ni, kita akan dapat value of y. Di samping tu juga, kamu boleh tengok graf ni. Semua value of x ni, kita dapat plotkan graf dia. Contohnya, bila x tu makin besar, graf y kita pun makin lama makin ke atas. Sama juga, bila x tu ke arah negatif, y kita pun semakin lama semakin ke bawah. So, maksudnya, all x are involved dalam domain. So, bila semua x terlibat, kita akan cakap x is a subset of real number. Okay, so next one yang kita akan tengok adalah range. So, range paksi y. So, paksi y. So, bila kita tengok semua nilai x terlibat. So, maksudnya, bila saya masukkan ke dalam equation x ni, value of y. So, kita dapat tengok semua graf y ni, semua kita dapat plotkan dia punya gambar rajah, dia punya graf dia. Tak ada y yang kita tak boleh plotkan. So, maksudnya dekat sini juga, y pun is a part of real number. So, semua nilai y terlibat dalam range. Okay, so termasuk dalam range lah. So, ini adalah contoh untuk graf yang kedua, iaitu linear function. So, kita tengok pula contoh graf yang ketiga. So, graf yang ketiga adalah graf quadratic function. Okay, quadratic function. Okay, so untuk quadratic function pula, daripada nota ni okay, dia punya general equation dia adalah y equal to ax square plus bx plus c.
Okay, so sama juga kita nak cari domain dan range. So step pertama yang kita perlu buat adalah kita kena lukis ataupun sketch gambar rajah graf tersebut. Okay, so untuk kuadratik kita perlukan 3 information in order to draw the graph lah. So yang pertama adalah shape untuk graf tersebut. So sama macam linear, shape dia kita akan refer pada value of A. Okay, so bila A kita ni greater than 0, kita akan dapat gambar rajah tu dalam bentuk smile graph. Okay, tapi kalau A kita is less than 0, negative number, gambar rajah kita akan dapat dalam set graph. Okay, and then yang kedua, kita perlukan dalam shape ni, sebab gambar rajah ni dalam bentuk yang macam ni kan, bentuk yang vertex, so bentuk yang tak rata. So maksudnya dia akan ada bucu dia, puncak dia lah. So maksudnya kalau dia smile graph, puncak dia adalah pada bahagian bawah ni. So kalau dia adalah set graph, dia adalah puncak dia pada sebelah atas. So kita perlu tahu dia punya koordinat untuk vertex tersebut. So macam mana nak cari? So itu adalah pada step yang kedua. So step yang kedua, vertex kita akan cari pada X koordinat dahulu menggunakan formula negatif B bahagi 2A. So daripada sinilah negatif B bahagikan dengan 2A. So kamu akan dapat value of X. So itu value of X. Dalam koordinat kita perlukan X and Y. So next one kita akan dapatkan value of Y. So macam mana nak dapatkan value of Y? Gantikan value of X daripada sini ke dalam kita punya equation lah. So kamu akan dapat A, X kita tadi negatif B bahagi 2A kuasa 2. Tambahkan dengan B, gantikanlah value of X ni ke dalam ni. Okay, so gantikan B of negatif B over 2A and then pluskan dengan C. So kamu akan dapat dia punya value of Y lah. So dah adalah equation X dan Y. Okay, so last kali, sama macam linear, graf ni dia akan cross pada y-axis. So, kita akan tengok y-intercept. Macam mana nak tengok? Tengok pada value of C. So, maksudnya value of C kita itu adalah kita punya y-intercept lah. So, kamu boleh tengok daripada kita punya example ni. So, dia bagi x square minus 4x minus 5. So, sekarang kita tengok dia punya shape dahulu. So, shape dia refer pada value of A. So, A ni yang darabkan dengan x kuasa 2. So, dekat sini, 1 darab x kuasa 2. So, 1 tu greater than 0. Maksudnya, graf kita adalah smile graph. Okay. Yang kedua, cari dia punya vertex. So, digantikan negatif B bahagi 2A untuk cari X. So, negatif B kita negatif. So, B kita adalah negatif 4 bahagikan dengan 2A. So, A kita sama dengan 1. Simplifikan and then you will get X equal to 2. So, dah ada X. Sekarang kita perlukan koordinat X and Y. So, yang tinggal adalah Y. So, macam mana nak cari Y? Kita akan gantikan value of X ni ke dalam kita punya equation of yang ini, X ni. Okay, equation of Y. So, gantikan, kita akan dapat Y equal to negative 9. So, dekat sini, kita punya vertex kita, ada punya puncak dia adalah pada X equal to 2, Y equal to negative 9. So, last kali, Y-intercept. So, Y-intercept refer pada value of C. So, dekat sini, C kita adalah negatif 5. So, maksudnya, C kita adalah negatif 5. Last kali, lukiskan gambar rajah tersebut lah. Okay, so kita akan dapat dalam bentuk smile graph. Vertex dia adalah negatif 2, negatif 9. So, X sama dengan 2, Y sama dengan negatif 9. Let's say yang ni lah. And then, dia akan cross pada Y-intercept, Y sama dengan negatif 5. So, sini negatif 9. So, let's say ini adalah negatif 5. So, just kamu sambungkan dot line tersebut. Okay, continue dia punya graph and then smile graph. So, kamu akan dapatlah dia punya shape of graph. Okay, so sama juga cari domain. Okay, so domain paksi Y yang terlibat. So, kita nampak semua X tu akan terlibat lah. Sebab apa? Graf tu makin lama makin ke atas. So, maksudnya semua nilai X dekat sini dia akan terlibat. So, kita akan cakap X is subset of R. So, untuk range pula, kita dapat tengok hanya Y yang terlibat daripada kemuncak bawah ni sampailah ke atas sahaja. So, kita tahu ini dia punya Y tadi adalah negatif 9. So, maksudnya range kita adalah Y greater and equal to negatif 9. Kena ada equal lah sebab negatif 9 ni termasuk.
Okay, so itu 3 graf untuk basic lah berkenaan dengan graf tersebut. Okay, so itu saja. Terima kasih dan Assalamualaikum.